Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana guys. Okay guys, dekat belakang Wall sekarang ni, kita ada regular customer kami dekat City Motorsport. Kita ada BMW F30 3 Series. So guys, memang dah lawa gila. So, apa yang kita dah pasang dekat kereta brother ni, kita dah pasang fully carbon fiber parts, carbon fiber accessory untuk exterior dan interior. Semua kita dah compile semua masuk dekat kereta brother ni. Okey, jom tengok video sampai habis. Wah, akan review apa barang yang kami dah pasang dekat BMW F30 ini, City Motorsports. Okey guys, korang tengok. So tengok fully review kereta. Fully review kereta BMW F30 3 Series ni. Buat pusing sikit tengok. Buat saja buka pintu buka pintu sebab nak tunjuk carbon fiber parts yang kita dah pasang dekat interior, dekat bahagian dalam guys. Okey, apa yang menarik dekat kereta brother ni yang kita dah pasang dekat bahagian depan dia. Depan dia korang tengok memang lowered, memang garang gila, kena dengan warna biru. Kita dah pasang Mac Fang front lip carbon fiber. So this is Mac Fang style. Mac Fang style front lip carbon fiber. Dia datang 3 piece. Dia datang kanan atas, kiri dan kanan, and then lip bawah. So tengok design lip dia. Memang kata sangat garang lah. Memang mencedok aja, mencedok. Seronoknya kita dah pasang ni dia. Dry carbon grill stick on. So ni dia Dry carbon fiber cover untuk front grill. So korang tengok. So dia high quality of carbon fiber. Ni bukan carbon fiber celup Ini adalah original carbon fiber yang kita dah pasang dekat kereta brother ni. So next, ni dia hang bila pasang side mirror carbon fiber. So tengok replacement, handsome guys, memang handsome teruk punya. Dekat bahagian tepi kita dah pasang side skirt, side skirt lip carbon fiber. So ni dia width and performance side skirt sticker carbon fiber. Korang boleh tengok di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Merecik lah, kiri kanan lah. Waktu kita dah pasang antena cover carbon fiber, roof spoiler carbon fiber. So tengok ni, roof spoiler carbon fiber and performance spoiler pun carbon fiber juga. Kan Wan dah cakap tadi, memang fully carbon yang kita dah pasang. Lepas tu kita dah pasang rear diffuser carbon fiber juga. Ni dia rear diffuser carbon fiber, double tip, left and right with Acra Provit tailpipe. So tu dia. Kedua-dua belah kita dah pasang. Dan yang paling menarik sini dekat bahagian dalam, dekat bahagian dalam guys, dekat bahagian dalam interior kita dah pasang fully interior carbon fiber. Kita tengok ni pintu ni, door handle cover carbon, dashboard carbon fiber. So tengok dashboard carbon fiber fully fully carbon fiber. So tengok panel carbon fiber fully interior carbon gear knob carbon fiber, gear knob trim with gear knob. So tengok ni carbon fiber carbon fiber mari. Handbrake pun carbon fiber. So korang tengok kita dah pasang dekat City Motorsport. Last sekali kat bahagian steering. Kat bahagian steering kami dah pasang pedal shift pedal shift carbon fiber. Tu dia pedal shift carbon kiri kanan. Barulah panjang sikit, senang sikit kita nak tarik, nak main pedal shift. So tengok, memang merecik. So kereta abang ni dah fully carbon fiber guys, fully interior carbon. So tengok door handle pun, keempat-empat pintu semua carbon fiber. Semua carbon fiber. Okay guys, dengan itu habislah Wan punya review untuk YouTube channel kali ini. Okay, BMW F30 biru and sport yang kita dah pasang pelbagai accessory carbon fiber, especially Mac Fang style front lip, memang gempak gila. Antara lip-lip yang digilai oleh owner-owner F30 iaitu Mac Fang. Mac Fang satu ni je. Kalau kereta anda dah lowered, agak membahayakan sikit bawa. Kau tak je lowered macam kereta brother ni tapi sebab minat dan sebab garang punya masal, kita pasang nak bagi kereta
garang macam harimau. Ha, itu dia. So, check out our Instagram, our YouTube, our Facebook. Kita juga ada media sosial. Fully ya, media sosial kita ada. So, korang boleh check it out. Kita orang dekat Facebook, Facebook page City Motorsport Car Premium Accessory. And then Instagram, just you all just search saja City Motorsport Sunway. Ataupun korang boleh subscribe dekat kita punya YouTube. So just korang just search saja City Motorsport. So akan keluarlah semuanya. Kalau korang ada Telegram pun boleh subscribe kita punya Telegram punya group. Semua barang Wan ada post kat situ. So dan F30 N Sport install carbon fiber kit.